Assalamualaikum dan salam sahati sejiwa. Kerajaan akan terus memberi fokus terhadap pembangunan kawasan luar bandar terutamanya dalam meningkatkan taraf hidup dan isi rumah rakyat. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ongka Ambas memberitahu antara program yang dilaksanakan ialah pemberian insentif dan subsidi kepada golongan sasaran berucap merasmikan Mobile Outreach Program sebauh di Rumah Jambai, Semebak, sebauh di Bintulu. Beliau berkata, ini bagi memastikan penduduk luar bandar tidak terus tertinggal dalam arus pembangunan seperti yang dinikmati oleh penduduk bandar. Sementara itu, Menteri Kemudahan Awam, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi memberitahu kerajaan negeri sedang melaksanakan skim bekalan elektrik Sarawak alternatif luar bandar. Ini bagi mempercepatkan liputan bekalan elektrik penuh di negeri ini dengan menggunakan tenaga boleh diperbaharui seperti solar dan mikrohidro di kawasan pendalaman Sarawak. Pada majlis tersebut, Datuk Ahmad Douglas mengumumkan bantuan berjumlah RM27,000 kepada 27 pintu penghuni rumah jambai. Kementerian Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komiti akan terus berkongsi maklumat mengenai hak wanita bagi membantu mereka mencapai kesejahteraan diri. Menterinya Datuk Fatimah Abdullah berkata ini penting bagi memperkasakan wanita menerusi perkongsian maklumat terutamanya bagi golongan wanita yang menghadapi masalah seperti keganasan rumah tangga. Beliau berucap pada majlis penutupan seminar kepimpinan wanita di Kuching yang merupakan salah satu aktiviti bersempena sambutan Hari Wanita. Seminar sehari itu yang meliputi pelbagai topik seperti pengaruh media sosial, wanita dan jenayah cyber, kesihatan keluarga, keganasan rumah tangga dan kehamilan remaja dihadiri pelbagai lapisan wanita. Sementara itu menyentuh mengenai sambutan Hari Wanita, beliau berkata Ketua Menteri telah meluluskan dana untuk sambutan peringkat daerah. Katanya pihak atau persatuan yang ingin meraihkan sambutan Hari Wanita boleh memohon daripada pejabat daerah seluruh negeri yang dipertanggungjawab untuk mengagihkan dana itu. Penganjuran pelbagai pesta atau keramaian di sesuatu kawasan akan menggalakkan penduduk setempat cuba menjinakkan diri dalam perniagaan sejak kecil-kecilan. Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Dato' Ranu Mina berkata, ini boleh dilakukan melalui penyertaan mereka untuk membuka gerai seperti makanan, minuman mahupun pakaian. Beliau berkata, ini merupakan landasan positif kepada mereka untuk mempelajari asas selok-belok dalam perniagaan sebelum berhasrat untuk melibatkan diri dalam perniagaan yang berskala besar. Datuk Ranu berucap merasmikan Pesta Lundu dan Regata Batangkayan di Tebingan Lundu. Menyentuh mengenai pesta tersebut yang memasuki tahun kedua itu, beliau berkata selain mempromosikan Pekan Lundu, ia juga membawa kemeriahan kepada pekan itu melalui pengisian pelbagai aktiviti. Selain itu, acara sukan air sebagai aktiviti utama pesta itu mampu merapatkan hubungan dalam kalangan peserta dan penduduk di pekan itu. Pesta empat hari itu bermula Khamis lalu akan berakhir pada esok. Pelbagai aktiviti menarik diadakan sepanjang program tersebut termasuk jualan dan pameran, persembahan pentas dan pertandingan badminton. Majlis penutupan dijangka akan disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satem. Sarawak mempunyai bekalan minyak masak yang mencukupi. Menurut Ketua Pegawai Penguatkuasaan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDN KK Sarawak Abdul Hafiz Rahim, ia hasil pemantauan pihaknya di peringkat pengilang, pemborong dan di pasaran di seluruh negeri semenjak penstrukturan semula minyak masak dilaksanakan awal bulan ini. Uh, jumlah pemisi yang diperiksa ini adalah meliputi uh, seluruh kawasan negeri Sarawak yang ini di Bandar-bandar, uh, bandar, -bandar uh, raya, bandar-bandar dan juga luar-luar bandar eh, termasuk luar-luar bandar kerana kita nak pastikan bahawa uh, bekalan minyak masak uh, di Sarawak ini mencukupi eh, dan uh, berada di pasaran. Abdul Hafiz ditemui pemberita semasa melakukan pemantauan ke atas minyak masak di sebuah kilang pengeluar minyak masak di Pending Kucing. Mengulas lanjut, beliau berkata hasil pemantauan turut mendapati bahawa tiada isu minyak disorok di Sarawak. Walau bagaimanapun, KPDNKK memberi amaran kepada sesiapa yang cuba menyorok atau menyeludup minyak masak bersubsidi ke luar negara akan diambil tindakan tegas. Dalam pada itu, jelasnya Sarawak mempunyai sebanyak 246,118 kg stok semasa minyak masak di 479 premis di seluruh negeri. Peranan Radio Televisyen Malaysia Sarawak masih relevan terutama dalam menyampaikan maklumat terkini dan hiburan kepada masyarakat. Menteri Muda Belia dan Sukan Datuk Karim Rahman Hamzah berkata, program yang berbentuk kemasyarakatan yang diterbitkan di RTM Sarawak dilihat sangat dekat dengan golongan sasarnya termasuk rancangan radio yang menampilkan pelbagai bahasa dan dialek tempatan. Malah katanya pendengar dan penontonnya di kawasan luar bandar masih memerlukan perkhidmatan RTM terutama mereka yang jauh di pendalaman antaranya ialah siaran berita keluarga. Tambahnya identiti ini telah menjadikan RTM Sarawak terus menjadi pilihan pendengar di negeri ini. Datuk Karim berucap merasmikan program sehati di RTM Berambe di pengkarangan RTM Kuching semalam. Sementara itu, pengarah Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak Salma Ibrahim Melina memberitahu program sehati di RTM Berambe antara lain merayatkan RTM kepada golongan sasarnya selain sebagai tanda perhargaan kepada penonton dan pendengar. Dalam pada itu, pelbagai program menarik akan menunggu pengunjung sehingga ahad ini antaranya persembahan tas pertandingan street soccer, konsert mega sehati di RTM Brambe dan banyak lagi. Umat Islam perlu bijak dalam mengenali cabaran semasa sama ada dari segi fizikal dan mental serta globalisasi. Menurut penceramah agama Islam, agama Islam Singapura Muiz, is, Syekh Muhammad Imran Angulia, cabaran ini bukan sahaja menguji keimanan dan ketakwaan tetapi mengingati umat Islam mengenai kekuasaan Allah SWT sekaligus memperkukuh keimanan dan kepercayaan terhadap Rasul Qadar dan kadarnya ke arah itu, beliau menyarankan umat Islam supaya sentiasa merujuk kepada Al-Quran dan Hadis serta memperbanyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta berselawat ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau juga berharap umat Islam sentiasa mengamalkan nilai-nilai wasatiyah dalam kehidupan. Sementara itu, Syekh Muhammad turut menasihati umat Islam supaya mengawal tekanan dalam menghadapi cabaran dunia hari ini kerana ia boleh mendorong kepada pelbagai penyakit kronik. Syekh Muhammad menyampaikan menyampaikan ceramah umum Islam dan cabaran semasa pengajaran dari kepimpinan Rasulullah di Pusat Penerangan Islam IIC di Kuching. Penduduk rumah-rumah panjang yang ingin membuat pinjaman perumahan bagi mengubah suai unit-unit individu atau membina semula rumah panjang terutama melibatkan kes kebakaran perlu memahami prosedur yang ditetapkan. Menteri Muda Solidariti Rozi Yunus berkata ini bagi memastikan urusan pinjaman berjalan dengan lancar. Beliau berkata demikian pada sesi taklimat pinjaman perumahan oleh Perbadanan Pembangunan Perumahan HDC di Dewan Masyarakat Sepupuk Niah Miri. Beliau berharap penduduk menggunakan peluang ini sebaik mungkin bagi mengelak kekeliruan berhubung permohonan mereka taklimat disampaikan oleh pegawai HDC Kuching daripada Seksyen Rumah Panjang Agam Baba. Antara syarat yang diperlukan ialah rumah panjang harus mempunyai 10 unit, status tanah adalah jelas dan pendapatan isi rumah pemohon tidak kurang daripada RM350. Sejumlah 10 buah sekolah luar bandar dan terpencil telah dikenal pasti untuk pelaksanaan projek perintis Raspberry Pi Library in a Box yang diusahakan oleh Universiti Malaysia Sarawak Unimas dan Pustaka Negeri Sarawak Pustaka. Raspberry Pi merupakan perpustakaan desa atau perpustakaan sekolah yang tidak mempunyai akses internet atau capai internet yang tidak begitu baik dibungkan dengan e-perpustakaan menggunakan satu alat mudah alih yang sebesar satu kotak rokok. Dekan Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat Unimas, Dr. Johari Abdullah yang membangunkan idea itu berkata antara sekolah yang telah dikenal pasti ialah di Teluk Melano Sematan manakala sembilan sekolah lagi akan diumumkan oleh pihak pustaka. Jelasnya perkakasan untuk Raspberry Pi itu menggunakan teknologi dari United Kingdom manakala perisian dan pengisiannya adalah milik UNIMAS dan Pustaka. Dr Johari ditemui media selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MoU di antara UNIMAS dan Pustaka di Kuching. Projek Raspberry Pi merupakan salah satu program yang terkandung dalam MOU itu bagi menjalin kerjasama dalam pelbagai bidang penyelidikan, inovasi, perkongsian kepakaran dan pembangunan sumber manusia. MOU tersebut ditanda tangani oleh Timbalan Naib Chancellor Unimas bagi penyelidikan dan inovasi Profesor Dr. Kopli Bujang dan Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka Rashidah Pol Hasan. Ia disaksikan oleh Ahli Lembaga Pengarah Pustaka Dato' Alfred Yap Chin Loy. Seramai 85 orang kaki tangan pelbagai agensi, kerajaan negeri, kerajaan persekutuan dan badan-badan berkanun terlibat dalam program aerobaton antara jabatan yang berlangsung di Dewan Serbaguna Kompleks Belia dan Sukan Kuching semalam. Program anjuran bersama Jabatan Belia dan Sukan KBS Negeri Sarawak dan Pejabat Setiausaha Persekutuan Sarawak itu bertujuan untuk mengeratkan kerjasama antara pelbagai agensi. Berucap merasmikan program itu, Setiausaha Persekutuan Sarawak Datuk Muhammad Zuki Ali memberitahu, program itu dapat memperkasakan semangat setia kawan antara agensi yang terlibat serta memberi peluang kepada para peserta untuk bersantai dan melakukan aktiviti sehat di samping kesibukan bekerja. Beliau berharap agar program sebegini akan diteruskan pada masa hadapan dengan penglibatan lebih banyak agensi-agensi kerajaan dan badan-badan berkanun. Datuk Muhammad Zuki turut menyampaikan hadiah kepada para pemenang pelbagai aktiviti termasuk zumba, aerobik dan aerodance. Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-anggota Kerajaan Maksak bahagian Limbang melalui Kelab Polis Ibu Pejabat Polis Daerah Limbang akan mengadakan pertandingan tempin bowling pada 12 November ini di Megalans Bintang Mega Mall Meri. Menurut pengurusi pengajar ASP Roslan Lehman, pertandingan julung kali itu sebagai usaha menarikkan bakat baharu dalam sukan tersebut. Ia juga bermatlamat untuk mengeratkan hubungan antara ahli-ahli maksa selain menggalakkan gaya dan budaya hidup sehat melalui aktiviti sukan. So daripada feedback maklum balas yang kita terima setakat hari ini memang menggalakkan, ya. Dan saya pun dipahamkan ada apa namanya pasukan-pasukan yang telah membuat persiapan yang mana mereka ni sanggup untuk buat latihan di negara jiran kita lah. ASP Roslan ditemui pemberita selepas rancangan Selamat Pagi Limbang di konti RTM Limbang. Katanya, yuran penyertaan sebanyak RM240 akan dikenakan pada setiap pasukan dengan tiga pemain mewakili setiap pasukan masing-masing. Johan akan menerima wang tunai RM500, manakala tempat kedua RM300 dan tempat ketiga RM200 beserta piala. Tarikh tutup penyertaan ialah pada 7 November ini. Belas terus kita boleh ke segmen agenda hari ini. Dalam liputan dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Datuk Pantigi Tan Sri Adenan Satim akan merasmikan sambutan Hari Wanita peringkat negeri di Pusat Konvensyen Borneo Kuching pada pukul 10 pagi. Pada sebelah malam, beliau akan menyempurnakan majlis penyampaian anugerah khas Ketua Menteri Sarawak ke-24 dan sambutan ulang tahun ke-45 Yayasan Sarawak di Dewan Santapan Dewan Undangan Negeri Sarawak Kuching. Manakala pada pukul 11 pagi, pengurus besar Fekra Berhad Wilayah Sarawak, Rasidi Ahmad akan menghadiri program Kembara Emas sempena sambutan 50 tahun Jubli Emas Fekra Wilayah Sarawak di projek Fekra Berhad Rayang Belimbing Padawan Kucing. Sementara itu pada pukul 8 malam, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Nancy Shukri menyempurnakan Madis Perasmian Festival Bimbingan Seni Budaya Negara di Gaudan Amphitheatre Waterfront Kuching. Baik demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Terima kasih kembali ke angkasa pribadi bersama Taufik.